mesyuarat MMK hari ini bersetuju mencadangkan suatu dewan khas diadakan, dewan wan negeri bersih dan khas diadakan bagi membincangkan berhubung dengan kepentingan umat Islam berlaku khususnya di Timur Tengah lah, di mana keadaan hari ini perlu segera untuk mengadakan satu sidang bagi berbincang simpati kita kepada apa yang berlaku pada umat Islam khususnya di Mesir. Sidang khas ini akan diadakan cadangan MMK-nya dan kita akan maklum kepada pihak speaker untuk mencari satu tarikh terdekat bagi mengadakan sidang khas untuk simpati kita dan kepada umat Islam di Timur Tengah. Okey.